kita terima info daripada cikgu dalam 6.23 pagi menyatakan ada kesan bau yang tidak menyenangkan. Jadi jentera pertama saya sampai di sekolah dalam sekitar dalam 6.10 ke 6.15 pagi gitu. Tindakan awal kita di lokasi adalah kita mengambil bacaan pertama, di mana bacaan pertama untuk amonia tadi kita dapati pada peringkat 200 ppm seawal pagi jam 7 tadilah. Walau bagaimanapun, adakah aktiviti ulangan iaitu kita monitoring the air, bacaan tersebut menurun daripada 200 ppm seawal pagi tadi kepada 7 ppm. Setakat ini saya dimaklumkan tadi seramai 3 murid-murid dihantar ke Hospital Shah Alam, seramai 3 orang, dan 3 orang dihantar ke Hospital Tengku Afwan Ibrahimah, 3 orang. Okey, so keadaan semasa sekarang ni dia masih lagi dalam pemeriksaan doktor lah. Punca dan kejadian kita suspek mungkin kata cikgu tadi student tu ada lelah asma, mungkin dalam berjalan jauh dia asma lah, asma attack lah Tapi punca disebabkan gas amonia ni masih dalam tindakan pihak kesihatan untuk membuat siasatan lah. Sekarang ni dia dimaklumkan tadi tengah cek periksa darah, pemeriksaan darah.